Okey, assalamualaikum. Saya Dayan bin Muhammad Uzair. Saya cerita sikit pasal hari ni perjanjian ayak Malaysia dengan Singapura. Dr. Mahathir nak kaji semula pasal perjanjian ayak 1962. Malaysia jual ayak dekat Singapura dengan harga 3 sen. Malaysia beli balik ayak bangsa dekat Singapura dengan harga 50 sen. Ada ke patut? Tapi takkan saya seorang je nak tahu. Saya tanya ke masalah seorang lagi. Hang, tak apa pasal isu ayak Malaysia dengan Singapura? Ah, nampak. Orang remaja zaman sekarang. Macam ni, main depan sikit. Hang, tak apa lagi pasal isu ayak? Yang sekarang. Macam tu lah. Kerak duduk rumah, main phone. Main phone, buka apa pun tak tahu. Macam tu lah. Hei. Assalamualaikum. Saya Dayan bin Muhammad Uzair. Hari ni saya nak cakap pasal Sabah tetap milik Malaysia. Hari tu saya dengar Filipina ada nak kata nak ambil Sabah daripada Malaysia. Datuk Seri Hanifah berkata mereka ni jahil dalam undang-undang dan sejarah. Nak cakap apa? Walau apa-apa pun, Sabah tetap milik Malaysia. Terima kasih. Terima kasih. Okey, bersama saya pula kali ini untuk membincangkan tentang isu semasa yang seterusnya, iaitu dasar kesamarataan hilangkan hak istimewa orang Melayu. Dasar kesamarataan tidak boleh dilaksanakan kerana bertentangan dengan Perkara 153 Perlembagaan Malaysia yang boleh menggugat hak istimewa orang Melayu. Presiden Pertubuhan Peribumi Perkasa Malaysia iaitu Dato' Dr. Ibrahim Ali berkata, semua parti politik tidak boleh melaksanakannya demi kepentingan politik. Busa pakai baju ni. Eh, bukan tukar baju lah. Tukar tempat sekali. Tak apa. Okey, isu yang saya ingin ketengahkan seterusnya ialah mengenai dengan gejala sosial yang semakin berleluasa. Hal ini kalau kita bincangkan memang takkan habis dari dulu sampai sekarang. Anak siapa? Gejala sosial ni. Tak apa, kita sambung balik semula. Okey, hal gejala sosial ni kalau kita mau bincangkan memang dari dulu sampai sekarang pun takkan habis. Okey. Antara faktor-faktor yang menyebabkan gejala sosial seperti lumba harap, kes rogol, kes ragut. Antara faktor-faktor yang berlakunya semua ini adalah kerana punca daripada diri mereka sendiri, rakan-rakan dan faktor keluarga. Faktor keluarga semua ni. Biasalah remaja kan ada perasaan ingin tahu yang mendalam. Sebab tu mereka ingin mencuba sesuatu yang baru seperti perkara-perkara berikut. Walau bagaimanapun, perkara ini kita perlu cegah dengan segera. Dah? Okay, bye. Cak! Terkejut kan? Belum habis lagi. Itulah korang, bab macam ni cepat nak habis kan? Bukan nak tahu isu semasa sekarang. Baik boleh aku sorang kan? Okay, mana kau buat aku eh? Ada pun. Oh ya, lambat. Okay, tak apa. Okay, kami akan kembali, kembali lagi dengan isu-isu yang terkini. Kata isu-isu yang menarik. Tak apalah, sama je. Yang penting menarik. Okay, bye. Kira. Jadi ambil yang tak tu dah.